seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Selamat menikmati.
gila. Dia mengimba kembali zaman 90-an. Masa saya belum lahir lagi, Afiq. Belum lahir. Belum lahir. Disebabkan saya belum lahir pada ketika itu. Kita nak berkenalan dulu dengan Abang Bagus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okey, apa? Alhamdulillah. Saya ahli baru makeup. You ahli baru? Makeup singer. Makeup singer? Boleh lagi. Itu dia mampu, dek. Jadi dia ada job, ni. Assalamualaikum semua, saya Fatin. Dan saya Nasir, sempat sini yang Fendi dan Cergi.